Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di Bad Monkey Garage, guys. Saya Syahrom Basman. So hari ini kita akan cek satu aksia, masalah dia engine check light. Okay, on. Lepas tu aircon compressor tidak jalan, guys. Tuh. Ini engine check light tidak jalan. So kita akan diagnose lah. Kita akan diagnose masalah, apa masalah dia. Oke. Okay. Kita guna ini. Alright, mula-mula kita cari model kita cari model Asia Pro 2. Lepas tu Asia control unit engine. Okay. Trouble code read. So inilah dia punya trouble code P0116 present and pending history. Engine coolant temperature sensor. Okay. Tidak faham, kita tekan ni lah. Okay, dia keluar ni lah. Masuk pergi Google, dia keluar ni P0116 OBD2 trouble code. Okay, kita tengok image apa yang perlu ditukar. P0116 engine coolant temperature, antara ini ataupun ini. Okay, so kita akan tukar inilah dulu. Ini, alright. So thermostat ni lah di dalam ini, di dalam sini lah thermostat dah nampak. Nanti aku buka, kita buka, kita akan tukar dia punya thermostat. Okay guys, kita sudah buka ni thermostat sini. So kita tukar barulah. Okay, kita sudah siap pasang. So jangan lupa tambah air. Okay, kurang. Okay, kita akan clear default dia. Axia control unit engine. Okay, trouble code read. Okay, lepas tu kita clear. Yes. Okay, kita try lagi read, adakah tidak trouble code ETS red. Okay, no fault code present. Kita start. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, tiada sudah. Engine check. So kita on aircon. Aircon dah jalan. Compressor sudah jalan. Okay, kompresor sudah jalan. Cek lagi air cukup atau tidak. Okey, alhamdulillah cukup. Kita tunggu panas, tengok dia pandai detect lagi atau tidak. Okey guys, sedikit perkongsian daripada saya tadi buat ni masalah engine. Okey, masalah cek engine light pada satu buah kereta Axia yang menyebabkan kompresor dia tidak running. So selepas ditukar thermostat itu, okey sudah dia. So terima kasih kerana menonton channel saya, guys. Okey, kerana menonton channel saya, Syahrom Basman, dan subscribe. Jangan lupa like, share, guys. Dan tidak lupa juga boleh like di page Facebook saya, Bad Monkey Garage, guys. Okey, ciao. Assalamualaikum.